Panji Regiment Ranger Diraja. Askar Ranger Malaysia ditubuhkan pada 1962 berikutan penyusunan semula Sarawak Rangers yang telah menjaga keamanan dan kestabilan negeri Sarawak bermula tahun 1862 selaras dengan perubahan Malaysia pada tahun yang sama dan Div-div berhormat serta hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah dan ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Almarhum Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandar Al-Hajj.
Laungan Daulat Tuanku. Bacaan doa.